Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. So, saya nak buat short lecture sikit lah tentang macam mana nak cari domain and range without using graphical. Means that we are using algebraic method. Okay, so domain and range. Okay. Using algebraic method. Okay, macam yang saya terangkan sebelum ni, bila awak menggunakan algebraic method ni, sebenarnya awak kena kenal dengan sifat setiap function tu sendiri. Okay, so dia maksudnya tak payah lukis graf. Kadang-kadang tu kita tengok je pun kita dah tahu dah dia punya apa function dia, apa dia punya domain tu apa, range dia tu apa. Okay, so contoh pertama, linear function. Okay, so untuk linear function, at least awak kena tahulah basic shape dia. Okay, so basic shape dia straight line je macam ni. Okay, ini linear function. Okay, so kalau untuk domain, untuk linear, kalau dia tak mention lah apa-apa pun requested domain tu, dia memang all real numbers ataupun negative infinity to infinity. Okay, so awak tengok ni. So dia punya domain tu daripada negative infinity to infinity. So manakala untuk range dia pula. Okay, so untuk range, so awak tengok pula pada paksi Y, range adalah pada paksi Y. Dah nampak. So kalau dia tak ada request apa-apa ke, so memang range dia negative infinity to infinity juga. Okay, so untuk linear, dia memang all real numbers. Okay, yang kedua, apa lagi kita ada function? Quadratic. Okay, so quadratic, contoh bentuk basic dia. Okay, so contoh macam ni. Kan? Okay, so domain. So domain quadratic, tengok pada paksi X, kalau dia tak request apa-apa, all real numbers or negative infinity to infinity. Tapi kalau untuk range dia, okay, so memang awak kena buat completing the square. Okay, kena buat completing the square. So completing the square sebab apa? Bila awak buat completing the square, kita tukar dalam bentuk AX minus H squared plus K. Okay, so dalam bentuk macam tu, so kita akan dapat dia punya minimum ataupun maksimum. Okay, minimum or maksimum ni yang akan effect dia punya range tu. So contoh kalau yang macam ni, kita dapat sini HK dia. Okay, sampai apa? Okay, contohlah dia punya minimum. Contohlah minimum dia pada apa ni, 1, negatif 2 kan. So sini koordinat dia 1, sini koordinat negatif 2. So maksudnya dia punya range adalah negatif 2 sampai infinity. Okay, sampai infinity lah. So atas tu dia tak ada stop. So memang untuk apa, completing the square, untuk cari range dia, untuk quadratic cari range dia memang penting sangat completing the square. So sila apa, mengkuasailah, sila kuasai completing the square. Okay, yang ketiga, apa lagi kita ada? Cubic. Okay, kuasa 3. So Y sama dengan X kuasa 3 ni. Okay, so kuasa 3, kalau untuk domain, dia sama macam linear juga. Okay, so all real numbers, dia tak ada masalah, kecuali dia ada request lah. Kalau untuk range, okay, pun all real numbers. Tengok kat
boleh hafal ni lah. Okay, yang keempat, kita ada set function. Okay, so set function, contoh basic dia macam ni. Okay, y equals to set x, ini bentuk dia. Okay, dia mesti condong macam tu. Okay, so kalau untuk domain, okay, untuk domain macam awak nak cari set function ni, awak akan tengok dia punya bawah set ni. Kalau saya kata ni, ni sebagai bunga dia. Okay, so sifat bunga tu sentiasa lebih besar atau sama dengan kosong. So kalau awak kata bunga ni, okay, sini set bunga, tak kisahlah. Okay, kalau saya bagi contoh, katalah, okay, jap. Okay, so ini graf dia, tolak 2. Okay, so dia start dengan 2. So maksudnya bunga kita kat situ adalah x minus 2. So x minus 2 ini memang sifat dia. Okay, sifat tu, karakter dia. So awak kena tahu sifat bunga tu sentiasa lebih besar atau sama dengan kosong. Ini sifat dia. Maksudnya x lebih besar atau sama dengan 2. Nilai x ni lah yang akan mewakili domain tu. So maksudnya domain dia akan start dengan 2 to infinity. So awak tengok graf dia pun nak start daripada 2, nampak? Sampai infinity. Kalau untuk range pula, okay, so kita pakai sifat dia juga. Okay, so sifat dia, sifat set ni, okay, set bunga ni always positive tau. Always more than equals to 0 juga. Bukan takat dalam dia tu, dengan set-set tu sekali, always more than equals to 0. So kalaulah y equals to set x minus 2. Okay, saya bagi contoh lagi. Kalaulah dia ada, dia punya equation dia ada contoh lain lah. So contoh, okay, contoh yang ni lah. Okay, kita pakai yang ni dulu. Y equals to set x minus 2. So kalau sebelah sini always greater than equals to 0, maksudnya sebelah sini pun always greater than or equals to 0. So ini y ni maksudnya dia punya range lah. So kita akan dapat range tu, okay, 0 to infinity. Okay, so ini contoh pertama. Okay, katalah contoh kedua dia. Okay, katalah contoh kedua, dia ada belakang dia pula. Katalah x tolak 3 tambah 4. Katalah macam tu. Okay, macam mana awak akan buat? Okay, tinggalkan set x ni sorang-sorang. Set x minus ni sorang-sorang. So y minus 4 ni bawa ke sebelah. Okay, minus 4 tu bawa ke sebelah. Sebab kita nak menggunakan sifat ni. Okay, sifat yang ini yang dikatakan always more than equals to 0. So yang ini pun, okay, always greater than equals to 0. So y minus 4 greater than equals to 0, y greater than or equals to 4. So untuk yang ini, range dia akan jadi 4 to infinity. Okay, so kita guna sifat dia tu. Okay, ini untuk set. Apa lagi function kita ada? Reciprocal ataupun fraction. Yang ke berapa ni? Keempat, yang kelima. Okay, yang kelima. Okay, ratio, reciprocal.
Refraction. Lalu dia. So ini yang graf dia. Dia mesti ada horizontal. Vertical dengan horizontal asymptot. Okay. So awak faham bila reciprocal ni? Dia ada horizontal asymptot and vertical asymptot. Okay. So sifat dia. So macam mana nak tahu vertical asymptot ni, horizontal asymptot ni? Okay, so contohnya y equals to 1 over x minus 3 plus 3. Okay, contohlah ini dia punya function. Okay, so untuk domain kita akan tengok yang bawah ni je. Okay, so sifat dia x minus 3 tak boleh sama dengan kosong. Kan, denominator tak boleh sama kosong. Maksudnya x tak boleh sama dengan 3. Kan, so domain dia awak boleh tulis sebagai semua nilai kecuali 3. Okay, kecuali 3. Ataupun nak pecahkan pun boleh. Negatif infinity tu 3. Okay, open interval. Lepas tu dia continue balik 3 tu infinity. So dia tak boleh 3 je. Ini domain. Kita tengok bawah je. Okay, dapatkan y tu single fraction. Y tu sebagai single subject. Lepas tu tengok apa yang duduk dekat denominator tu. Kita katakan tak boleh sama dengan kosong. So kalau range, maksudnya awak kena kona dia lah. Bawa dulu macam tu. So kalihkan dia. Okay, so tambah 4. Tambah 3 juga. Tak cantik lah pula tu. Okay, katalah sini. Katalah dia punya equation sini 4. Sini 4. Okay, itulah macam tu. Okay, so kita range. Kita tengok pula y ni yang duduk kat bawah ni. Okay, kalau dia duduk kat atas tak ada masalah. Yang bawah ni je. Okay, dia ada pantang dia. So untuk range y minus 4 tu tak boleh sama dengan kosong, kan? So y tak boleh sama dengan 4. So range dia all real numbers except 4. Ataupun okay, negative infinity to 4 union 4 to infinity. Okay, macam tu je. Okay, kalau awak boleh tahu yang ni daripada function tu, markah boleh dalam 2 ke 3 markah. Okay, lagi kita ada function apa lagi nak? Yang kelima, yang keenam. Okay, absolute value. Absolute value, bentuk dia mesti ada dalam fikiran lah. Okay, dia bentuk V tu. Ni absolute value. Okay, so absolute value kalau domain dia, kalau dia tak apa-apa mention, nah mesti daripada negative infinity to infinity. Nampak? Okay, so kalau untuk range, untuk range kita akan pakai sifat lah. Okay, so contoh dia
katalah y equals to absolute value x minus 3 plus 5. Okay, dia sama macam set juga. Bawa-bawa kan ke sini. Okay, so sifat absolute value ni, apa sifat dia? Awak kata sifat dia sentiasa lebih besar atau sama dengan kosong. So maksudnya yang ini pun akan jadi sentiasa lebih besar atau sama dengan kosong. Okay, so range dia y tolak 5 lebih besar atau sama dengan 0, so y lebih besar atau sama dengan 5. So range dia 5 to infinity. Okay, so ini guna sifat ni. Kalau dia punya domain, all real numbers. Okay, ni absolute value. Next, function yang ketujuh. Apa lah function yang ketujuh? Index function. Okay, index function. So index function, kalau yang glamour ni, kalau dulu tu apa, ada mentor saya tulis, dia macam huruf E kan, E macam eksponen tu lah. Okay, macam huruf E ni. So huruf E tu, eh tak cantik ni. So huruf E, so dia punya graf tu sebenarnya dia macam ni. Okay, itulah graf dia warna hijau tu. So dia adalah ala-ala macam E tu, eksponen tu. Okay, huruf E tu. So kita ni guna nak ingat lah. So ini bentuk dia. So graf index ni, dia ada horizontal asymptote. So awak kena tahu tu. Okay, so contoh macam mana? Contoh saya bagi y sama dengan e kuasa x tolak 5 tambah 7. Okay, macam tu. Okay, so kalau awak tengok ni, dia punya domain ni kan, oh lah macam mana pun dia tetap daripada negative infinity to infinity. Kalau awak tengok dia punya x ni pun, apa benda yang awak masuk nilai yang menjadikan dia undefined kan? E kuasa negatif pun ada, E kuasa kosong pun boleh, E kuasa positif pun boleh. So dekat atas ni semua nombor dia boleh bedal. So bila semua nombor dia boleh, maksudnya domain dia adalah negative infinity to infinity. Okay, kita tengok domain dia, tengok x. So awak tengok x, benda yang boleh, semua benda dia boleh. So negative infinity to infinity. Tapi kalau untuk range pula, kita pakai sifat. Apa sifat dia? Sifat index. Okay, so sifat index dia always more than zero. Equals pun tak boleh. Okay, equals pun tak ada. Equals to zero dia tak boleh. Dia cuma boleh positif je. So maksudnya macam mana kita nak arrange kan? Okay, sama juga macam absolute value dengan cert kat atas tu. Okay, kita tinggalkan index tu sorang-sorang kat sebelah. Okay, so sifat dia tadi apa? Index ni sentiasa lebih besar daripada kosong. Maksudnya kawan dia sebelah ni pun lebih besar daripada kosong juga. So y minus 7 more than 0. So y minus more than 7. So this is your range. Okay, tak boleh kena. So dia open interval 7 sampai infinity.
Okay. So last kali, graph log. Okay. Graph log macam mana pula? So macam huruf L lah konon-kononnya. So yang dia punya bentuk dia, dia ibarat macam ni. Okay. So itu basic log. Okay, dia macam huruf L. Kita ambil. So ini graph log. So untuk graph log ni dia ada vertical asymptote. Okay. So macam mana vertical asymptote? Macam mana pula? Macam mana domain dia? Okay, so domain dia contohnya y sama dengan ln x minus 4 okay, plus 6. Jadi macam tu. So sifat, sifat anything yang lepas log ni okay, akan hanya boleh lebih besar daripada kosong. So x hanya boleh lebih besar daripada 4. Okay, maksudnya kalau y sama dengan log bunga tu, bunga tu yang lebih besar daripada kosong. Okay, so ini sifat. So maksudnya inilah domain awak, 4 to infinity. Okay. So kalau untuk range pula, kalau range dia berlawan pula dengan log ni, index ni. Okay, awak tahu kalau awak boleh hafal range ni, ya, untuk log memang sentiasa negative infinity to infinity. Okay. Okay, itu saya rasa itu je untuk domain and range by using algebra. So try your hard for your PSPM. So good luck. Macam mana nak tutup? Macam mana nak tutup dah ni?